Ilahi anda makasuri waridah kama taklubi aini, mahabbat kama rifat kama. Subhanallah. Innaalahu al-Ghafur Rahim. Astaghfirullah al-Ghafur Rahim. Astaghfirullah al-Ghafur Rahim. أستغفر الله الغفور الرحيم أفضل ذكر فأعلم أنه لا إله, لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله سيدنا محمد رسول الله كلمة حقنا عليها نحيا عليها وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين برحمة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم ورد الله وتعالى عن كل صحابة رسول الله اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حمد حمدا نعيما حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده يا رب لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها وارحمهما كما ربونا صغارا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين المؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اهدنا بالإيمان شن الإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادك اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والاخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار عند الحساب Allahumma la tad'alana fi maqamina wa majlisina hadha Zamban ila wafartah, wala hamman ila farajtah Wala wa'iban ila rudattah, wala ilman ila nafa'tah Wala maridun ila syafaytah, wala hajatan Min hawa'ijiddin d-din wa dunya wa'l akhirah Ila qadaita bi rahmatia wa rahimin Allahumma anzili rahmatil ma'afirata wa ridwana alayna وعلى سائر علي قبور من المسلمين المسلمان والمؤمنين المؤمنان خصوصا من أهلي وآل هذه الجماعة برحمتك يا مراحمين اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم خبرة من خبر النيران وادخلهم الجنة مع الأنبياء والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين يا أيها الناس المطمئنة ارجع الى ربك راضية مرضية فادعو في <applause> بدي وخلي جندي ربنا تقبل منا كراهتنا ودعانا وأمالنا وتب علينا اننا تاب راهيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهتم لنا بحسن خادمة ولا تهتم علينا يا الله بسوء الخاتمه وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة يما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأوقة داتم من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه Innahu huwa tawabur rahim. Allah berperman dalam surat Al-Baqarah. Ayat yang ke-37. Yang maknanya. Fatalaqo Adamu mirrabihi. Maka Nabi Adam mendapat pengajaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah pengajaran yang diajar oleh Allah kepada Nabi Adam ialah kalimatin beberapa kalimah. Apabila kalimah ini diajarkan oleh Allah kepada Nabi Adam fata ba'alaihi maka Allah menerima taubatnya Nabi Adam. Innahu buat taubat Ibrahim kerana sesungguhnya Allah sedia menerima taubat lagi Maha kasih dan penyayang. Sadaqa Rasul al-'Adhim benarlah apa yang telah dipermankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, begitulah Allah memberitahu kepada kita sebagai umat Islam melalui al-Quran. Yang mana ayat ini para ulama memberi ingatan atau memberi panduan kepada kita. Apabila Nabi Allah Adam diturunkan daripada syurga. Ya. Nabi Adam diturunkan oleh Allah Taala daripada syurga ke alam dunia. Dan mengikut uh, riwayat yang diceritakan oleh para ulama, Nabi Adam ini diturunkan daripada syurga uh, ke negeri India, iaitu negeri Ceylon atau Sri Lanka sekarang ni ya, di Jabal Adam. Jadi apabila Allah turunkan Nabi Adam daripada surga ke dunia maka Nabi Adam merasa dirinya telah melakukan kesalahan. Ya? Nabi Adam merasa dirinya jangan kita mengatakan Nabi Adam buat salah. Ya? Kita namanya ada Adam. Ya? Jadi Nabi Adam merasa ...dirinya dia buat salah. Sebab itu diturunkan... ...daripada surga ke dunia. Ya? Jadi apabila Nabi Adam merasa diri dia salah... ...apabila berada di alam dunia... ...maka diajak oleh Allah Ta'ala akan beberapa kalimah. Dalam surat Baqor disebut beberapa kalimah saja. Jadi dijelaskan oleh Allah kalimah itu yaitu dalam surat Arab ayat yang ke-23. Apakah dia kalimah yang diajar oleh Allah kepada Nabi Adam yang dicatit dalam surat Arab ayat ke-23. Rabbana <tik> zalamna ampusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya. Inilah kalimah yang diajar oleh Allah kepada Nabi Adam. Ya. Yang maknanya. Rabbana zalamna ya Allah ya Tuhan kami. Kami telah melakukan kezaliman. Pasal apa diajar Rabbana zalamna? Kerana yang diturunkan daripada surga itu ya Nabi Adam dan Siti Hawa. Jadi seperti menggunakan dengan perkataan uh, jama' ya, rabbana zalamna. Jadi kami telah melakukan kezaliman terhadap diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, sekiranya kamu ya Allah tidak memberi keampunan kepada kami wa tarhamna dan kamu tidak memberi belas kasihan tidak memberi rahmat kepada kami lanakunanna min al-khasirin Nusaya kami akan menjadi orang-orang yang rugi alhamdulillah jadi apabila kita uh, baca sejarahnya ataupun pada petang ini kita bermuzakarah, berbincang, bertukar fikiran, berkongsi pengalaman kepada semua yang hadir pada uh, petang ini. Ayuh dengan ilmu dan pengalaman tuan-tuan kita kongsi sama. Ya. Hasil daripada kita kongsi sama merujuk kepada ijma ulama tapi ya, jangan ikut selera kita sendiri ya. Dan kita kongsi bersama ilmu yang Allah kurniakan kepada kita dan kita merujuk kepada ijma' ulama' ya para pandangan para alim ulama' ya iaitu di antaranya lah ya uh, manusia mana yang tak ada salah soalan dia pasal ini nak meletakkan kepada diri kita sendiri masing-masing Walaupun ayat ini cerita Nabi Adam Tapi sebenarnya Allah mengingatkan kepada seluruh manusia Nah sebab itu digunakan dengan perkataan Jama' tadi Rabbana Zolamna ya? Jadi Allah mengajarkan Atau mengingatkan kepada kita manusia ya, Walaupun pada zarinya uh, Menceritakan kesalahan Nabi Adam Tapi sebenarnya Allah menceritakan kita manusia lagi lebih banyak salahnya daripada Nabi Adam ya agak-agaklah <tapi>, tapi jangan mengata. ya jangan mengata, jangan menuduh jangan uh, mencari kesalahan orang tapi kita bincang kita muzakarah. ya uh, supaya apabila kita merasa diri kita ni Dah banyak salah, banyak dosa. Peluangnya ialah ayuh kita bertaubat, Minta ampun kepada Allah. Ya. Jadi di antara tadi, diajarkan oleh Allah Nabi Rabbana zalamna. Ini mengajarkan kepada kita yang mana kita manusialah dah banyak melakukan kezaliman. Ayuh sama-sama bagaimana kita manusia merasa diri kita dah banyak melakukan kezaliman. Nah, ini sama-sama kita bincang ya. Jadi dalam masalah zalim ini, cuba kita rujuk zalim yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran ya apa dia di antara dalam surat Arab ya Allah sebut ala laknatullahi ala zalimin alladziina yasudduna an sabiilillah wa yabghuunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun ayo sama-sama kita bincang ya tuan boleh merujuk pada bila-bila masalah ya uh, jadi Allah mengingatkan kepada kita ala laknatullahi ala zalimin. Ingat, ya Allah itu harpun ditambih. Artinya Allah mengingatkan kepada seluruh manusia yang membaca dan mendengar Al-Quran. Lagi-lagi tuan-tuan dan puan-puan yang ada pada petang ini uh, sanggup datang duduk mendengar apa yang disampaikan. Ya. Ini adalah di antaranya Kita nak menyelamatkan diri kita Supaya kalau kita terlibat kepada zalim Kita usaha dan ikhtiar Supaya kita tidak terus-menerus menjadi orang yang zalim Ialah umpamanya lah. Kalau umpama kalau kita Nak tahu siapa itu orang zalim Ya ditakdirkanlah baru hari ini kita terfikir, kita terbayang. Ya, orang yang zalim itu Allah sendiri sebut ada tiga cirinya. Ya, orang yang zalim itu ada tiga dia punya tanda-tandanya. Kalau diri kita terlibat kepada salah satu daripada tiga, lagi dua, lagi tiga-tiga sekali bermakna kombom zalim. Tapi, <tapi> jangan tuduh orang ya. Tuduh jangan. Ya, tadi ha. yang penting ialah kita menyedari diri kita sendiri. Ya, ha. mudah-mudahan kalau kita boleh menimbulkan kesedaran daripada diri kita sendiri, itulah kesedaran yang terbaik sekali, kesedaran yang memberi kesan, ya, yang boleh timbul daripada diri sendiri. Masya Allah ya. Untuk renungan kita samalah ya. Kita sedar ni bermacam-macam cara. Kadang kita baca Al-Quran, kadang kita dengar ceramah, kadang kita uh, merasa diri ini dah banyak salah di saat itu. Di antaranya ya. Tapi apabila uh, kita boleh sedar yang timbul dari diri sendiri, Masya Allah itu adalah salah satu daripada kesaran yang sangat berharga. Kalaulah ditakdirkan Allah kurniakan kepada kita ayo kita terima dengan baik jaga dan sam jangan sampai uh, nikmat ini ditarik balik ya yeah. uh, kesedaran yang boleh timbul dari diri sendiri ya yeah. uh, jadi di antaranya lah kita diajarlah Allah baca doa robbana zalamna amfusana jadi, Ya Allah kami telah melakukan kezaliman terhadap diri kami sendiri. Jadi, apa ciri-ciri zalim? Nah, kita rujuk tadi kepada surat Al-A'raf yang Allah berperman. Ala ya ala zalimin. Yang maknanya, ingat Allah melaknat kepada orang yang zalim. Makna melaknat Allah terlalu benci kalau orang itu terlibat kepada zalim dan bencinya Allah kalau sebut lana itu benci yang terlalu benci. Pasal perataan benci ini kadang disebut dengan perataan ghadab. Wa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Ya. Kadang disebut dengan perataan benci tapi mengapa Allah sebut dalam ayat ini ala laknatullahi ala zalimin bermakna orang-orang yang zalim ini Uh, terlalu dibenci oleh Allah maknanya kita kena berusaha dan berikhtiar uh, kalau diri kita terlibat kepada zalim ayuh cari jalan ya yeah? jangan kita terus dibawa sifat kezaliman ini naudzubillah sampai ke akhir hayat Allahu akbar ya yeah. Uh, ialah, kalau mana pada hari ini kita dengar ala laknatul dai ala zalimin alladziina yasudduna an sabilillah ada tiga cirinya yang pertama sekali kalau kamu nak tahu uh, kamu ni masuk orang zalim alladziina yasudduna an sabilillah orang yang menghalang mana-mana jalan yang menegakkan kepada agama Allah ya alladziina yasudduna an sabilillah kalau diri kita ni uh, menghalang men, apa melarang ya daripada usaha untuk mendekatkan agama Allah seperti uh, kita datang ke majlis ilmu ini termasuk fi sabilillah ya kita nak jadi orang yang sedar kita nak jadi orang yang insaf ya tapi kita kadang-kadang menghalang diri kita kita tak minat tak suka menuju ke arah itu. Itu namanya Alladzina yasudduna ansabilillah. Ya. Ayo sama-sama kita bincang ya. Katanya pendek tapi kalau dianalisa luas ya. Jadi apa saja. Umumnya lah kalau kita sebagai seorang wanita tidak mau menutup orat. Bermakna kita zalim kan. Contoh saja ya. Alhamdulillah ibu-ibu yang ada ini nampaknya selamat dah ya. Allah beri keselamatan. Tapi ada tak wanita-wanita yang belum sedar seperti ibu-ibu ni? Macam ada. Ya? Kita jangan berdiam diri ya. Kita kena doa sekurang-kurangnya. Mungkin kalau kita nak tegur tak berapa berani lah agaknya ya. Tapi sekurang-kurangnya kita supaya tidak terlibat sekurang kurangnya kita doakan. Jadi kalau ibu yang ada ini ada berjalan-berjalan atau kawan ke mana mana dia tidak mau menutup orang. Hati kecil kita kena doa. Paling-paling dinak doa Rasulullah. Allah mahdi kami fa innahum la ya'lamun. Ini doa Rasulullah ya. Ya Allah berilah pertunjuk kepada golongan masyarakat kami kerana sebenarnya mereka tak dapat hidayah itu masa belum tahu. Mungkin dia tak perasan dia itu zalimnya. Ya. Jadi kalau uh, dia perasan dia itu zalim mungkin dia akan insaf dan sedar. Yalah minta maaf lah kita bincang saja ya. Kalau ibu-ibu sebagai seorang isteri. Ya tak mau menutup orang misalkan tak mau pakai tudung lah dia ya. kata keluar daripada rumah tengok bahayanya ya yang salah isteri tapi suami pun kena masyaallah ya apa dia kena juga kita kita bincang lah ialah ibu ibu dah ada dah ada tapi kita bincang ni bertambah-tambah kekuatan kita jangan kita yang salah Uh, suami kita terlibat. Apa dia di antaranya Rasulullah ada bersabda Ayyu mamra'atin kharajat min baiti zawdiha mutabarijatan. Mana-mana seorang isteri keluar daripada rumah dengan tidak menutup aurat. Di mutabarijatan itu kata bahasa kita ini, open lah ya. Boleh. <tik> tak mau menutup orang ya. Dedahkan orang ya. Itu mutabah rijatan. Uh, Wa zaujuha anharodin Pulaknya suaminya itu dengan adanya istrinya keluar daripada rumah tidak menutup orang, dia pula. Ya. Ha, istri aku lawah kok kalau dia tak pakai, tak ada nampak lawanya. yang banyak gitulah tapi bukan tuan-tuan nah -tuan ya tapi umpama saya buat andaian saja ya. Ha dia keadaannya rela. Ya. Apa dia punya bahayanya? Ya. Ha cuba sama-sama kita bincang ya. Apa dia punya bahayanya? Mana-mana seorang isteri yang keluar daripada rumah dengan tidak menutup aurat suaminya pula senang hati tak nak tegur tak nak nasihat tak nak ajak majlis ilmu biarkan saja dia punya bahayanya banallahu bikulli qadamin setiap satu langkah isteri itu berjalan daripada rumahnya tadi pergi ke mana setiap satu langkah Allah membina satu rumah satu rumah bilik dalam neraka lahuma yang akan diduduki oleh istri dan suaminya. Allahu Akbar. Satu langkah, satu rumah. Kalau satu rumah, taruhlah duduk seratus tahun. Kalau di dalam, jalan, jalan daripada rumah nak pergi parit raja lah, nak pergi belanja banyak, banyak tak agak-agak langkahnya banyak tak contoh saja buat contoh Ya, ayo sama-sama kita bincang. Ya. Uh, jadi satu langkah dibina dalam neraka sana yang akan diduduki oleh suami dan isteri. Yang buat isteri tapi suami pun kena. Pasal apa? Wa zaujuha an tadi ya. Ya. So, suaminya kadang-kadang isteri itu dia ridho. Artinya dia senang. Dia tak tak nasihat, tak tegur, tak ingatkan, tak ada majlis ilmu. Yeah. Kalau uh, di, dibenarkan majlis ilmu macam ni, Alhamdulillah, dia selamat. dengar sendiri ya, uh, umpamanya ya. Uh, jadi itulah di antaranya. Jadi yang salah isteri oleh suami kena. Kalau kita dengar macam ini, Allahu Akbar, takut ya. Ayuh sama-sama kita bincang supaya keadaan dunia sekarang ini supaya selamat. Ya. Dunia mana sekalipun apabila wanitanya selamat ada harapan semuanya selamat. Ya. Ayo sama-sama ibu-ibu yang ada pada hari ini, dengar betul-betul pesanan Rasulullah. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda <tuh> untuk jadikan ingatan dan panduan ya supaya kita sedar ya an nisa'u imadul bilad wanitalah tiang negara ya wanitalah tiang negara wa iza saluhan apabila wanitanya baik yakni berigama berakhlak ya ialah yang nampak ya berpakaian, ditaat kepada Allah, Rasulullah taat kepada Allah. itu namanya saluhat istilahnya. Kalau wanitanya dalam sebuah negara itu baik, berigama, ya saluha sairul bilad. Semua negara akan aman. Ya. Tapi sebaliknya pula wa in fasadat ditakdirkanlah satu negara itu wanitanya rosak Arti ini jauh daripada ikhama. Ya, menedahkan aurat itu macam dia tak salah. ibarat kata gitulah. Ya. Saya buat contoh begitu ya. Ini eh, namanya wanita sudah rosak igamanya. Ya, rosak dia punya kedudukan fasadatil bilad. Negara akan rosak juga. Allahu akbar. Jadi untuk renungan kurang kurangnya ibu-ibu yang ada atau bapa yang ada pada petang ini, ayuh. Jadi peranan wanita dalam keamanan negara keselamatan sangat penting sekali. Ya, ayuh sama-sama kita bincang. Ya, mana tahulah yang hadir pada petang ini tak ramai, tapi boleh menyampaikan, menyebarkan, mengajak kepada orang lain itu yang penting. Islam kena gini. Ya ad-dinun nasihah. Kekuatan agama kita, berkembangnya agama sejauh mana kita selalu menerima nasihat. Nasihat jangan ditinggal. Artinya majlis ilmu. Walaupun sebulan sekali kita sampai dengan tak kira. Ya, tapi kita masih ada dalam majlis ilmu itu ada harapan agama akan berkembang, agama akan hidup. Ya. Tapi kalau sudah tak memikirkan berada duduk dalam ilmu, inilah di antara disebut dalam satu hadis yang lain disebut dunia akan kiamat. Dunia akan binasa. Apabila ilmu sudah tidak dipandang ringan. Ya. Dunia mana? <coughs> ya, akan rosak dan binasa disebut oleh Rasulullah ya, dengan kata bahasanya sah sah ni artinya kiamat ya min istiratis sah ayur faal ilmu kalau engkau nak kenal pasti dunia yang kalau kita Malaysia dunia yang begitu cantik baik gini ya uh, tapi akan rosak dan binasa tengok negara-negara yang rosak dan binasa masya-Allah sehingga kadang-kadang Uh, sesama so ahli negara sendiri pun berperang. Naudzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkanlah dan negara kita terus aman damai. Walaupun apa macam berlaku insya-Allah kita minta hadza negara kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya. Walaupun ya, asalnya ayat ini negara Mekah tapi kita boleh baca dan kita boleh doa mohon kepada mudah-mudahan negara kita Malaysia boleh, ya supaya negara yang aman dan damai supaya terus-menerus jalan keadaan keamanan dan perdamaian, ya. Jadi kalau kita semuanya berusaha seperti ini, insya Allah Allah Subhanahu Wataala akan uh, kurniakan kepada kita kita kena usaha dan ikhtiar. Ya. Keamanan negara bergantung kepada kita sebagai umat Islam. Ya. Orang yang tidak beriman dia tidak uh, diamanahkan untuk menjadikan negaranya aman, dunia aman. Yang diharapkan menjadi dunia mana jadi aman ialah kita sebagai umat Islam. Ayuh sama-sama kita bincang sama-sama kita muzakarah ya sebagaimana Allah berfirman annal ardo yari suha ibadiyas salihun ini hujah ni ya untuk jadikan kita pegangan dan panduannya bahawa bumi Allah termasuk bumi Malaysia ya itu diwariskan diamanahkan kepada hamba-hamba kami yang baik. Siapa hamba kami yang baik? Ialah kita sebagai umat Islam. Ya, kita sebagai umat Islam adalah jadi al-nal annal ardo suha ibadiyas Mengapa kita umat Islam uh, diamanahkan oleh Allah jadikan dunia ini akan aman? Kerana kita sebagai umat Islam tiap-tiap tiap hari sekurang-kurangnya kita berikrar kepada Allah sembilan kali ya assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin itu membuktikan ya mungkin kalau tonton, yang ada ini bukan sembilan kali sembilan itu sebenarnya zuhur dua kali asar dua kali maghrib dua kali isak dua kali subuh sekali kan ya kita kan nak, nak, baru nak ngitung tak patut <laughs> baru nak ngitung <laughs> ya semayang fardu lima waktu tujuh belah rekan. tahiyatnya ada sembilan sembilan kali uh, tapi Alhamdulillah rasa saya yang ada ini bukan sembilan kali mungkin lebih sembilan puluh kali tak. Uh, apa masalahnya cakap jawab boleh ya. Teluk kenteng opora sembahyang sunatih. Ya, cakap Jawa ya ha, ya, Maknanya cakap Melayunya Kita orang itu rajin tak uh, sembahyang sunatnya Kalau dia rajin sembahyang sunat mungkin Sampai 90 kali dia Ha, tengok kalau sembahyang Qobliyah, yang sembahyang Tuhannya, sembahyang Tahajudnya, sembahyang Tasbihnya, sembahyang Hajatnya, sembahyang Witir, macam-macam lah. Ibarat kata dia kan akan berakhir. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin Jadi ikhra ni kita kena ucapkan betul-betul, ucapkan di lidah, dirasakan di hati dan dibuktikan dengan perbuatan. Ya. Yeah. Kalau mengucap saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua orang boleh cakap. Tapi yang memberi kesan betul-betul ialah diucapkan dengan lidah, dimasukkan dah hati dan ayuh diterjemahkan. Tembakan hati ini setiap kita umat Islam apabila kita mengerjakan sembahyang, kita akanlah menjadi hamba yang baik. Boleh? Itu maksudnya begitu ya. Yeah. Aku tak nak jadi hamba yang tak baik. Jadi macam-macam lah -macam kita nak jadi hamba yang baik. Asal kita minat ikhama. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. ya, Tak kira tua, tak kira muda. Asal sifat dan tabiannya minat pada ikhama akan jadi baiklah dia. Iza aradallah bi'abdin khairan yufakkihu fiddin. Apabila Allah nak menghadaki hambanya menjadi hamba yang baik, dia minat suka memahami dalam masalah agama. Inilah biar ni termasalah ibu-ibu semua yang ada pada hari ini boleh melapangkan masa datang ke majlis ilmu. Ini tanda sebagai harapan nak jadi baik. Ya. Jangan takut punya. Ya, Walaupun kita sibuk macam mana kalau ibu sibuk urusan rumah tangga ke macam mana Atau yang kerja sibuk dengan kerja atau tugas masing-masing. Tapi jangan tazkirah majlis ilmu kita abaikan. Walaupun tadi dapat sebulan sekali, sebulan sekali lah kita duduk. Ya, Kerana orang yang sifatnya dia tak minat tak duduk majlis ilmu hatinya akan mati. Allahu Akbar ya hatinya akan mati apabila kita hidup kat dunia terlalu sibuk dengan urusannya sehingga ada ruang nak baca ilmu uh, tak ada masa no time ya. tak ada masanya jadi orang seperti ini ditegur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man faraqal ulama mata qalbuhu wa amiya an ta'atillah Siapa yang berpisah daripada alim ulama. Adil, tak minat duduk masa ilmu hatinya akan mati dan dia berani melakukan dosa sehingga tergamak dosa besar pun dia bu boleh buat. Allahu akbar. Naudzubillah. Yeah. Ya. Li'annal ilma hayatul qalbi. Kerana kita duduk masa ilmu ni rupanya nak menghidupkan suasana hati kita jangan jadi hati mati. Sebab itu rasa sebab sebut awal tadi ya. Man faraqal mata mataqal. Siapa yang tak minat, tak suka duduk majlis ilmu, hatinya akan mati. Kalau hati dah mati, Allahu Akbar. Paling merbahaya. Ya. Hati tak mati, tak kenal agama. Kita nasihat macam mana pun, tak terima. Kerana hati sudah mati. Ya. Na'udzubillah. Orang yang masih datang duduk masih ilmu lah. Dia hatinya masih dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ibarat kata kurang jelas lah cerita macam ini ginilah. Semua kita ada impunan ya. Impunnya. Ha. Cuba dua hari tiga hari tak dicas. <laughs> Saya buat andaian saja. Kalau tak faham juga tak tahulah. Wadrib lahum <laughs> masalan. Ya. Benda yang tak nampak, kau buatkan dia contoh. Ya. Jadi kalau kita uh, ada impon, dua tiga hari tak dicas, ya. tak berfungsi. Begitulah gambaran hati kita manusia apabila faraqul ulama tadi tak nak duduk majlis ilmu, jadi macam impun yang ta dah tak dicas tadi. Kita nak dial macam mana, dah, dah tak ada biteri. Ha, kita nak tegur macam mana pun dah tak ada power dalam hatinya. MashaAllah. Okay. Ha, dari sebab itulah ayuh sama-sama. Kita usaha dan ikhtiar. Ya. Macam ilmu ni yang terbaik sekali gini. Lah. Cara macam gini, ya Ada yang menyampaikan. Sesama kita manusia. Kalau kita dapat macam itu. Melalui lain daripada manusia. Dia dapat juga ilmu. Tapi dia punya keberkatannya kesannya tak sama. Ila mana kita zaman moden kita dengan WhatsApp ke dengan handphone ke dengan apa kaset ke dengan macam-macam lah bila kata tak salah. Itu kita nak dapat tarik nak dapat ilmu. Kita zaman moden sangat. Tapi biarlah ilmu yang disampaikan secara sebuntan kepada sesama manusia. Ya. Yeah. Contohnya lah, kalau Rasulullah SAW dia belajar Al-Quran 30 juzuk gurunya malaikat Jibril. Tengok. Ini saya saya berandaian saya untuk kita berfikir ya. Rasulullah sudah pilihan manusia. Ya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Allah lantik nabi dia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nabiul Mustofa tapi dia nak dapat ilmu al-Quran saja tengok berguru kepada malaikat Jibril daripada mula Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai al yauma akmaltu lakum dinakum nikmati waraditu lakumul islam ini ayat yang terakhir sekali mula-mula Iqra akhirnya itu daripada mula sampai akhir 30 juzuk Nabi Muhammad gurunya Malaikat Jibril. Ini Nabi Muhammad kita tak ada guru ke agak-agak. Allahu Akbar. Ya. Masya Allah. Hanya pentingnya kita cari ilmu ada yang menyampai. Ya. Mudah-mudahan uh, apabila kita dapat ilmu ada yang menyampaikan. Ya. Jadi itulah cara ilmu yang kita dengar, yang kita pelajari berkat dan manfaat dan memberi kesan. Ya. Contohnya lah kalau Rasulullah beri, beritahu, kita dulu masa itu tengok saja orang yang menyampai, kata Rasulullah sudah dikira sama, seperti sedekah seekor, apa, seratus ekor kuda. Ya. Man nazra ila wajhi alimin, faka'nama tasodaka alfa farasin fisa bilillah. Ya tengok sekali saja muka orang yang menyampaikan orang yang berilmu itu seperti pahala sedekah seratus orang seratus ekor kuda. Ya, masya Allah. Ini semua penghargaan, ya, penghargaan yang Allah kurniakan. Ya, kita sebagai umat Islam ni lelaki boleh tengok perempuan pandangan ini adalah majlis ilmu. Ya, Yelah kalau kita jemput Perdana Menteri Rasul Perempuan sama tak Kita nak kejam tengok orang kan Tengok kan je dah <laughs> Contoh lah Yang <laughs> ini contoh lah Sebab itu dalam Islam ni dibolehkan Dia tengok saja seperti sedekah, seratus 100 ekor kuda Masya Allah ya. Ini semua penghargaan Duduk tuan-tuan dikira ibadah seribu tahun Tengok lagi-lagi duduk kita pada hari ini bulan Zulhijjah Allahu Akbar ya. Bulan Zulhijjah ni amal kita berlipat ganda. Ya. Kalau ditadakanlah ada yang mampu puasa satu, dua, tiga, sampai sama, sama, Seperti puasa setahun. Tengok saja. Ya? Hari ini termasuk hari yang kedua. Jadi takdirkanlah. Ya, tuan -tuan sekali-kali aku nak puasa sunat lah bulan Zulhijah ni ya walaupun saat hari tengok Rasulullah beritahu ma min ayyamin ahabba ila ayyu bada ya tidak ada hari yang paling dicintai oleh Allah apabila kita boleh meningkat meningkatkan ibadahnya apabila menjelang 10 yang awal bulan Zulhijah Ya dilu siyamu yaumin min, min sanatin. Ditadikan satu sampai sembilan dia ada yang berjaya puasa sekurang kurangnya satu hari dikira sama dengan puasa setahun. Ya. Setahun 365 hari. Saya tanyalah ibu-ibu yang ada curuh puasa setahun mampu agak-agak. Tengok pesen-pesennya lah. Pes tadi tak tahu. Tak tengok, <tong> tengok pesen-pesennya. Macam tak mampulah. Ya. Yeah. Wong uh, puasa Ramadan 30 hari rukun Islam wajib pun eneng sing bontrot lho kuwi. Saya jawab tahu ya. Masa tegamanya. Ya, yeah. wajib itu tadi ya yeah. Allahu Akbar. Tapi puasa sunat bulan Dzulhijjah ni tadi 1 sampai 9 dikira sampai puasa saya sehari macam Pak Ustaz Mana tahulah Ibu dengar pada hari ini Ibu menowo Hari esok ke lusa Tulat langkat ke Paling-paling tidak Lapan dan sembilan Allahu Akbar ya Paling-paling tidak Mana tahulah Di antara yang ada ini Berkat kita tazkirah Dapat berkat ilmunya Dapat manfaatnya Cuba-cuba Dapat dua hari Jadilah Ya tak? Ya hari Tarwiyah yaitu hari 8 Dhul Hijjah yaitu hari Rabu dan 9 Dhul Hijjah hari Arafah. Ya. Ini perkara yang baik ini kalau tak dikimpin kadang-kadang halah nak kelam yo gaw yo ra kelam yo wis. Ha, tapi bukan tuan-tuan tapi macam lebih kurang. Macam. <laughs> tak <tuh> perasan. <tuh>, ya. <tuh>, tapi kalau diajak dikimpin macam ini, tak iya juga. Rasa ya. satu hari kok macam setahun. Murahnya Allah Ta'ala. Ya. Ini semua kita menghargai. Ya. Kita menghargai. Tapi kena diajar, kena dikimpin, diberitahu. Ya, mana tahulah hasil daripada itu, kurang-kurangnya itulah. Dah sehari ke dua hari, tiga hari ke berapa hari, tengok kemampuan masing-masing. Tapi itulah ruginya. Satu hari, satu sampai sembilan dah macam puasa setahun terlalu sayang. Ya. Macam mana kita boleh sungguh-sungguh puasa? Boleh sungguh beramal? Bukan puasa. Apa saja amal yang baik ini supaya kita lebih bersungguh-sungguh dan akhirnya berjaya? Senang saja jawabannya ya. Saya beri panduan kepada tuan-tuan Curut -tuan, cari idea 10 saat dari sekarang <laughs> macam, macam kuih juga lah ini, ya. Ya. Macam mana supaya Dalam Islam ini amal baik Supaya kita suka ya. Ha, ini di antaranya Ya Ya panjang sebenarnya dah lebih sepuluh saat ya. Ha, saya bukan ibu suruh jawab, suruh cari idea jawab nanti idea yang ada pada sama tak dengan jawapan Rasulullah. Yang saya nak jawab ni jawapan Rasulullah ya. Uh, jawapannya Rasulullah beritahu macam mana supaya benda baik ini supaya kita sungguh-sungguh hanya berjaya kita beramal. Jawabnya zikrul maun. <laughs> Jawapnya ingat mati. Boleh? <laughs> ya. Apabila kita ingat mati, InsyaAllah kita boleh beramal. Rupa-rupanya lah. Alhamdulillah tahun ini kita menemui bulan Dhul Hijjah. Ya. Umur kita ada 2, 3, 4, 50 tahun agaknya masing-masing. Takut-takut -masing, ya. kalau aku tak puasa bulan Dhul Hijjah pada tahun ini. Takut-takut tak sampai bulan Dhul Hijjah akan datang. Boleh? Boleh, boleh ya? Ha, ini semangat kan? Ha, <laughs> ini idea apa pun. <laughs> tak kita bincang. Ya. Jadi apabila zikrul maut ini ingat mati ini rupanya dia ada power kepada kita ya dia ada mendorongkan kita sungguh-sungguh kita nak beramal sebab itu Rasulullah bersabda orang yang cerdik orang yang ingat mati ya al kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal jelas Rasulullah beritahu ya orang yang cerdik ialah orang yang dapat muhasabah dirinya dan selalu ingat mati. Macam itulah tadi, aku tak nak puasa lah sunat kalau bukan bulan Tapi kalau ingat, ya kalau besok umurnya sampai bulan dulu hijau akan. Kalau tak sampai, Hah, mana tahulah. Mungkin besok rusa betul. Kita tadi, 8 dengan 9 dulu hijau kalau ini jangan ditinggal. Pasal 8 hari tarwiyah, Rasulullah bersabda sendiri ya man soma yawma tarbiyah atau la ajra la yu'lamu adadu ilallah siapa yang berjaya puasa hari tarwiyah, Allah kurniakan pahalanya sehingga banyaknya pahala tak ada siapa yang dapat menghitung hanya Allah saja tengok saja ya Padahal kita menghitung sekarang dengan telefon itu boleh Jadi tak dapat ngitung dia punya banyaknya maknanya memberi semangat ya yeah. Kalau dia berjaya pada hari, hari 9 Dhul hari Arafah, berjaya lagi berpuasa, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siamu yaumi Arafah, yukafiru dzunuba sanatain, sanatan madiatan wa sanatan mustaqbilatan. Kalau hari 9 Dhul kita berjaya puasa, maka dua tahun dosanya diampun oleh Allah setahun yang terlalu yakni hari Arafah dulu sampai besok ni hari Arafah ni besok hari Hamin akan datang ni dosa kita diampun dan Arafah hari hamil besok ni sampai Arafah yang akan datang belum sampai pun belum berlaku Allah sudah ampunkan dosa yang lebih dahulu kerana orang ini hari Arafah dia boleh berpuasa cuba-cuba ya kata orang dia ngarang ngarang ya boleh InsyaAllah <tie> ya. Yeah. Kalau tuan, tuan nak dapat saham lebih ha, Sampaikanlah ilmu ni kepada orang lain Boleh? Ya, yeah. Kalau suami Sampaikan kepada isteri Kalau ibu, -ibu isteri Ajar-ajar lah mana tahu suami suami boleh Sampaikan ajar Pujuk-pujuk rayu Perempuan wanita kan boleh Munjuk wanita isteri kan Suami kan ya yeah. Biasanya ya yeah. InsyaAllah Mudah-mudahan ya Pasal apa Kalau kita ajar orang lain Kita dapat saham Ya, bermainlah bapa-bapa yang ada ini nanti balik cerita-cerita ni ha, besok kalau boleh sekurang sembilan dulu hijrah hari Arafah puasa ya. Dia boleh boleh terima dengan baik. Tonton yang ajak dapat dua saham. Jadi kalau puasa hari Arafah dua tahun diampun dosanya, kalau isinya diajak beta dia, dia pun boleh puasa tonton dapat empat tahun. Itu kalau isinya satu kalau bujurnya papat. Aduh, aduh. Marah ibu dengar ni. Orang laki-laki suka aja tu. <laughs> mengajak bukan istri, orang lain siapa pun boleh kita ajak. Tapi dia punya tarinya adalu Ad alal khairi kafa ini. Mengajak benda baik pada sama dengan yang buat. Yang penting kita suka mengajak. Ya. Supaya Islam ini dapat berkembang, dapat diamal. Kerana telah balik tadi ke hadis tadi ya, min istirati sa' ayur faal ilmu. Ilmu ni kalau tidak disampaikan akan dihilang. Apa hilang dunia akan hancur. Masya-Allah. Mana yang hancur ni Allah turunkan bala satu demi satu bala. Kenapa? Mengapa? Kerana umat Islam sudah tidak menghayati amalan Islam. Allahu Akbar. Itu namanya ayur faal ilmu. Hadis ini tak ramai orang berfikir tahu. Tapi mana tahulah kita yang ada pada hari ini kita boleh berfikir tak begitu Paling-paling tidak walaupun dunia belum kiamat takut diri kita dah kiamat dulu Allah. itu yang paling. Ya. Dunia pasti akan kiamat tapi dunia belum tapi takut diri kita sendiri dah kiamat dulu. Hati ini kita sudah tidak ada panduan Islam. Itu namanya kita dah kiamat dulu. Masyaallah. Jadi inilah orang yang uh, menderita yang zalimnya yang disebut dalam ayat tadi. Orang yang zalimnya al-ladina ya sudunan Diajak perkara baik dalam agama dihalang. Ya. Patut dikimpin diingatkan uh, kepada kita ayuh sama-sama. Yang kedua pula, ya an sabillillah menghalang. Ha, uh, jadi yang waya beruna iwajah yang kedua cari jalan yang bengkok. Ya, yeah. ya yeah, macam kita Alhamdulillah ahli sunnah wal jamaah ada panduan Al-Quran hadir ijma ulama. Tapi masih juga manusia masih cari-cari yang lain. Ha, kita kena doakan kepada mereka. Ya kepada tuan-tuan yang ada di selamat, syukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya, sambil uh, selalu sembah hajat berdoa mudah-mudahan Allah selamatkanlah keluarga kita. Mana tahulah malam nanti kita bangun malam sembah yang tahajud ke sembah hajat sambil doa Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin wa aslih li fi dhurriyyati itu penting itu Mereka diri kita keluarga kita anak cucu kita terus selamat jadi orang yang baik tidak mudah terpengaruh kepada golongan orang-orang yang nak merosakkan iman dan amal kita naudzubillah ya sebab itu cantik diajar oleh Allah Subhanahu wa taala Doa ini sering saya selalu sampaikan supaya masyarakat umat Islam dengar dan paham dan yakin dan buat dan istiqamah. Inilah harapan kita. Terutama kita di era zaman menghadapi cabaran-cabaran yang cukup mencabar. Ya. Uh, jadi ayo sama-sama kita kerja ya. sama. Ya, sama-sama kita kerja sama. Walaupun benda ini kecil, doa bukan susah sangat, ya tak? Ha, tapi kalau kita tak ambil berat je, itulah jangan jawabnya. Nak kelem je orang kelem je wish. Nak ya doa tak, nak ya sudah. Ha, tengok je. Padahal sudah diajar do oleh Allah dalam Al-Quran. Wa aslih li fi zuriyati. Cantik tak? mudah mudahan zuriyah itu anak kita, cucu kita, keturunan kita sampai besok di hari kaya itu namanya zuriyah. Ya, lagi-lagi kalau kita daripada awal tadi Rabbi auzi'ni an asykura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Ya Allah kurniakan aku ni ilham supaya dapat mensyukuri segala nikmat yang kamu kurniakan kepada aku wa ala walidayya begitu juga kepada ibu bapa. Walaupun ibu bapa kita dah berada di alam kita doakan dia, tengok dia ajar oleh Allah Taala. Kalau kita sebagai seorang anak, kalau kita doa tak doa ibu bapa itu anak derhaka. Masya Allah. Ya. Termasuk sinarai anak derhaka. apabila anak ni doa tak nak doakan ibu dan bapa. Allahu Akbar. Ya. Ya, paling paling tadi warham huma kamarobayana sogiro paling paling tidaklah ya dan apa cara doa yang kita macam, macam termasuk ni Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Masya-Allah. Wa ala Ini bukan ibu bapa kita saja kalau kita dah berumah tangga, ibu bapa mertua kita pun wali walidaya. Kalau kita doa ibu bapa kita bukan ibu bapa kita ya, sebagai yang yang membela dan melahirkan kita termasuk ibu bapa mertua itu pun wawa wa Wali daya juga ya kalau kita ada bapa angkat pun juga kita niat ya bapa angkat pun kita doakan juga kalau kita ada bapa guru pun bapa guru kita Allah maafkan dulu bi wali wali daya. nah, niat dalam hati ya bapa sendiri ya, bapa mertua ya, bapa angkat ya bapa guru sini ya ini kata pelasapah ya kalau ibu bapa kita menurunkan daripada langit turun ke dunia tapi bapak guru ni dia kasih ilmu dan ajaran amal dia mengangkat daripada bumi naik ke langit. Artinya nak menyelamatkan kita besok di akhirat selamat itu adalah bergantung kepada bapak guru. Ibu bapa kita dia melahirkan kita membelai kita ke dunia tapi Bapak guru ni sebagai menyelamatkan kita dunia sampai besok akhirat di selama-lama. Sebab itu walaupun doa warham huma, ya kita doa kepada dua bapa, tapi merangkumi dalam hati kita boleh kita niatkan jadi ya bapa sendiri, bapa sendiri, ya bapa mertua, ya bapa angkat, ya bapa guru, ya terusnya lah. Alhamdulillah boleh. Islam kan senang ya. Islam ni senang. Senangnya macam mana? Bila kita ada ilmu, kita niat dalam hati saja sudah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi kalau kita semua bincang seperti ini, dengan harapan mudah-mudahan Allah selamatkan kepada kita. Supaya kita terselamat. Ya. Biarlah ilmu kita sedikit, ibarat kata. Biar berkesan. Biar isinya banyak. Ya. Biasanya kalau kita tak pernah dengar ini kan, Aku doa bapak ya tu bapaknya sendiri mertuanya orang juga ni ya <laughs> Mumpamai lah saya tak tonton tidak tapi eh, buat misal sudah ya. Ha. Dari sebab itulah Islam ini satu agama yang luas. Ya. Keluasan Islam inilah yang kita manfaatkan. Ya. Dalam apa serba serbinya. Ya. Macam kita sekarang duduk dalam majlis ilmu. Menyelamatkan keadaan dunia. Bukan dunia parik raja saja, bukan dunia negeri Johor saja. Ya, apabila kita duduk majlis ilmu, Allah akan hindarkan daripada balak bencana. Masya Allah. Ya, jadi bermakna sumbangan kita datang majlis ilmu, duduk majlis ilmu sebagai penangkis balak seluruh dunia. Mana tahulah kalau Allah Taala nak turunkan penyakit, alhamdulillah berkat ibu, -ibu boleh datang majlis ilmu. Lillahi Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah kita selamat daripada penyakit. Ya tak? Terutama kita yang hadirlah pada pagi pada petang ini ya. Tengok kalau kita pergi sepita tengok orang sakit Allah ya. Tengok kita bagi ya. Kadang-kadang umur baru 30 tahun, 40 tahun dah ha, uh, kat sepital. Kata orang bahasa Jawa, Wis ngetang-ngetang, ngeletak, ada pasang sana, pasang sini, tengok. Tu. Ya. Ini kita bincang ni. Alhamdulillah kita yang ada ini diberi oleh Allah Ta'ala kesehatan. Bermakna Allah telah selamatkan kita daripada bala penyakit. Ya, Mudah-mudahan kesehatan kita semua yang ada ini daripada hari berkekalan sampailah ke air hayat kita. Boleh? Ha. Sebab itu kata Rasulullah, Salullah al-afa wal-afiyah. Wal Kalau kamu nak minta kepada Allah, jangan sampai kau tak minta, minta sehat dan minta selamat yang berkekalan. Boleh. Ya. Yeah. Tak cakap tak boleh cakap Melayu, cakap Jawa. Orang sedang ngomong Jawa ya ngomong Banjar, ngomong Bugis, ya. Yeah. Tapi kalau doa berbahasa Arab lagi disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahibul Arab kata Rasulullah, suka dengan bahasa Arab. Fa ini Arabiun, aku bahasa Arab. Walau kata Al Quran ni ya Arabiyun. bahasa Quran Arab walugatu Ali jannah fil jannah Arabion, bahasa kita bila kasar ke bukan ngomong Jawa ngomong Arab pikir kita suami isteri jadi seperti bidadari besok ibu-ibu kat ni ya ibu sekarang jadi sebagai sebab isteri besok kat, kat, surga sana lebih cantik daripada bidadari Allahu Akbar ya tapi syaratnya kena isteri yang taat. <laughs> isteri yang taat sampai ke akhir hayat. Insyaallah besok jadi uh, ketua bidai dari di surga sana. Ya. Tapi itulah di antaranya kita kena usaha dan ikhtiar. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala minta. Ya. Jadi apabila kita dikurniakan atas Allah kesehatan, so keselamatan, masyaallah, apa yang kita rancangkan semua dapat berjalan dengan baik dan berjaya. Ya. Sebab itu penting sekali. Kalau boleh doa ni Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fi-ddin wa dunya wal akhirah. Ini di antara ini doa Rasulullah ni ya. Minta ya Allah keamanan keselamatan uh, yang berkekalan sama ada urusan dunia, urusan akhirat, urusan agama. Ya. Kalau boleh ibu-ibu nak dapat mustajab ni kata Rasulullah. doa bainal azan wal iqamah Antara azan dan iqamah Jangan sampai ibu tak doa. Kadang-kadang dah tua-tualah ibu-ibu. Azan dan ikamah. buah ketepal. Tapi bukan ibu-ibu inilah. Tapi ibu-ibu ni -ibu -ibu baik semua. Tapi pasal dia tak nampak, tak nampak rahsia itu. Yeah. Kita tak boleh nak salahkan. Sebab tu ilmunya kena dicari. Walaupun ibu sembahyang kat rumah tapi dengar masjid surau uh, azan. Lepas azan jangan lupa kita doa Allahumma inna as'aluka al-'afwa wal afiyah wal mu'afata ad-da'ima fid din wa dunya wal akhirah. Cantik ini doa Rasulullah ya. Yalah kalau kita dah umur 40, 50, 60 atau 70 sehat, Masya Allah. Untung kan? Macam inilah yang ada pada hari ini. Sehat, boleh berjalan, boleh duduk, boleh mendengar. Semua itu adalah satu nikmat kesihatan yang sangat berharga. Tapi kena kita minta jangan berhenti. Kerana penyakit ini boleh datang pada bila-bila masa. Ya. Ha, tapi yang menurunkan penyakit, Ya Allah. Yang menghilangkan penyakit, Ya Allah. Jadi apabila kita semua kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Alhamdulillah kita selamat. Saya beri patuah sekali boleh ke ya. Kalau tuan-tuan baca doa ini, jangan baca doa untuk kepentingan dirinya sendiri. Kita kena baca doa ini, kita doakan orang lain. Boleh? Masya Allah. Ya. Pasal apa? kata Rasul wa asraul ijabati dakwatan dakwatul ahli ai bizar ghaib doa yang banyak-banyak kita doa yang lebih dahulu diperkenankan oleh Allah Taala apabila kita suka doakan orang lain ya selepas kita doakan diri kita ni walaupun kita doa macam Allahumma inna nas'aluka afwa wal afiyah ini, ini minta sehat minta selamat ya seterusnya tapi hati kecil kita aku doakan kepada keluarga aku, jiran aku, masyarakat aku, seluruh umat Islam. Senang saja kata bahasa Jawanya kerentek. Ingat aku doa ini untuk semua orang Islam. Dah selesai, -selesai masalah. Kan senang. Ini kadang-kadang lokeknya Pak Dewi dengan ya. Dia doanya pakai sendiri. Inilah, Masya Allah. Pasal apa dia tak nak cari ilmu saja inilah. Dia cari ilmu saja ini kan cantik. Ya setiap kita doa, jangan lupa kita doakan kepada orang lain. Ya, rupanya apabila kita doakan kepada orang lain, kita dapat doa daripada malaikat. Orang dapat doa daripada kita ya. Kita doakan sebulan. Maksudnya, tuan-tuan orang pak raja duduk kalau baca doa, doakan orang Sri Melong. Saya dapat ada. <laughs> Saya dapat ya. Allah ma'inas al-kalafal apiyah. Dalam hati kita aku doakan orang Islam Termasuk saya orang Seri Melung, Dapat doa daripada orang Parik Raja Misal katalah ya Kita doa orang Orang tu dapat doa daripada kita Tapi kita doakan kepada orang lain Kita dapat doa daripada malaikat Ya Apabila kita doa orang lain Rasulullah beritahu izada'a ahadukum li ahibi apabila kita doakan orang lain qalatil malaikatu malaikat akan doa tak berapa ramai-ramai malaikat doa wala mislu zalika apa yang kau doakan kepada orang itu itulah akan balik kepada, doa, kepada kamu la untung dia dapat doa daripada kita kita dapat doa daripada malaikat untung siapa Ya untung kita, pasal apa? Kita ni kadang-kadang, kadang-kadang doa baik-baik tapi sekelum mengumpat orang. Ya tak? Masih terlibat dosa. Saya tanya lah malaikat pernah makan riba rasuah tak agak. -agak. Ah, ha, tahu pun. <laughs> ya, yeah, jelasnya begitu. Tapi doa dia mustajab. Macam mana kita doa dapat doa malaikat? Itulah suka doakan orang lain pada bila-bila masa. Ya. Yeah. Ha, yang keduanya kalau sembang jamaah itu abul imam dah baca Saing. Ya. Yeah. Jangan mendahului jangan kemudiannya yeah. Habis ada baca baca li yes, amin saing. Bila kita saing, maka rupanya amin kita tu saing dengan aminnya para malaikat. Itu sama bermakna doa kita saing dengan doa malaikat. Allahu Akbar. Ya. Sebab itu kalau orang tahu rahsia sembahyang jamaah, sayang sangat dia nak tinggal sembahyang jamaah. Ya. Ya. Insya Allah. Eh, panjang sangat ni? Eh? Belum. Ada lagi masa lagi? 42 habis masa. 5 minit lagi boleh. Boleh ya? Uh. <laughs> kata kata lama sangat pula tuan duduk, duduk majlis ilmu ni. Pasal pengalaman saya orang dengar ilmu yang paling suka ialah kalau si penceramah ustaz dah wabillahi taufik wal hidayah wasalam ayo bunga ayo suka betul alhamdulillah ustaz berhenti aku nak ngetek ni kata <gat> tapi bukan tuan-tuan tapi macam lebih kurang <gat> macam <-tempi> <gat -tempi> saja insyaallah ini alasan nak berhenti saja sebenarnya jadi mudah-mudahan ya jadi apa yang Allah curahkan kepada kita itu, itu ilmu Allah bukan ilmu saya. Ya, yeah. saya pada zahirnya saja saya menyampai. Tapi pada hakikatnya Allah yang memberi dan mencurahkan ilmu kepada saya yang boleh bercakap dan ibu yang boleh mendengar. Sebab itu kalau boleh ayuh saya dan ibu semua semasa kita duduk majlis ilmu ni kita doa ya Allah keluarga aku yang tak datang jiran aku pemimpin-pemimpin aku mudah-mudahan mereka pun dapat ilmu macam kita sama. Masya-Allah cantiknya Islam ya. Yeah tak dapat sekarang mungkin besok dapat ke akhirat. Kita kena kena begitu ya. Allah aku doakan dia penat aku tapi tak sedar-sedar juga, tak banget nak pakai tudung juga. Allah malas aku doa itu tak nak. itu namanya berputus asa. Ya. kita doa tetap doa walaupun berjaya tak berjaya itu kuasa Allah. Yang per, yang penting kita boleh doakan sesama kita ya kepada sesama umat Islam supaya kita ini jadi orang yang baik terutama adalah 10 yang awal bulan Zulhijah apatah lagi besok hari Arafah hari Zul, apa hari hari raya haji ini adalah doa yang mustajab ya sama-sama masing-masing jangan lupakan kita untuk uh, berdoa munajah kepada Allah Tu utama jila satu zohidah dua sampai sepuluh zohidah ni memang ruang yang banyak dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tak kira malam tak kira siang. Ya mudah-mudahan dengan usaha yang tuan-tuan uh, semua lakukan dengan baik insya Allah Allah akan beri kejayaan. Ya uh, jadi rasa saya uh, dah panjang sangat dan besok cerita lagi akan datang ya. Ha, besok cerita lagi akan datang kita boleh berbincang, boleh bermuzakarah lagi ya. Ha, ada apa insya-Allah. <cukur>, ada baru dua. Oh, kurang satu Hasan. Apa tak nak tanya? <tuk> Saya tak minta banyak tanda. Dekat dulu ya minta macam. Ha, ya. itu orang kawan baik tahu dah. Ha, apa dia? zalim. Alhamdulillah cantik itu ya. Cantik yang ketiga orang yang zalim. Tadi ya, saya ulang lagi ya. Pertama alladzina yasudduna an sabilillah wa yabghuna iwaja menghalang mana-mana jalan Allah dan mencari jalan yang pingkuk, yang tak betul ya. Ha, kalau kita ahli sunnah jamaah terus ahli jamaah jangan cari lain gitu ya. Insyaallah. Dan yang ketiganya ini paling ramai tu tak percaya testing tuan-tuan takut diri kita masuk apa dia wa hum bil akhirati kafirun apabila diceritakan akhirat dia tak percaya ya. ya tadi Rasulullah beritahu puasa satu hari bulan Zulhijah sampai sembilan macam puasa tahun. Ah, ha, aku tak percaya dengan ya. Tak dia tak buat. Ayat itu namanya zalim. Ya. Ibu pakai tudung. Alhamdulillah selamat semua makhluk Allah SWT doakan ibu Allah maafirlah warhamha pasal ibu pun tutup aurat dengan baik nah, ya. jadi semua makhluk mendoakan ibu-ibu ustaz tahu-tahu macam ditahu sangat ini gitu kan dia ada tak percaya itu naudzubillah ya jadi apa saja cerita akhirat sama ada kita boleh dengar melalui al-Quran al, al hadis kita jangan ingkar, jangan tolak, jangan ragu-ragu. Boleh? Terus terima dengan baik. Walaupun belum mampu nak buat, ya. Walaupun belum belum mampu nak buat, tapi yang pertama sami'na wa atha'na. Dengar dan taat. Nanti hasil daripada kita boleh dengar dan taat. Nanti kita terima yakin. Nanti lambat laun tu. Sikit-sikit nanti boleh buat. Ialah umpamanya lah kita belum pernah puasa sembilan hari dari satu lagi -pesa, Mana tahulah hari ini dapat lima jadilah. Ya. Besok tahun depan dapat enam. Dari tahun depan dapat sembilan betul-betul. Mana tahu ya. Boleh? Hmm. Boleh faham ya? Nah, lagi soal yang kedua. Nanti tak, dijawab jawab merajuk. Orang oh, hidup ni kalau, kalau dia merajuk kata apa ah, buang. Uh, lembut wanita bukannya lemah kalau meradang guncang dunia. Aduh. Tuh. Apa? Apa tadi? Kuat sikit ya. gura, gura. Kuat sikit kan ni. Ayah tak apa. Yelah, tak kasih pesan. Milan Alhamdulillah. Alhamdulillah cantik soalan ini ya. Soalan ini selalu sangat dipersoalkan ya. Insyaallah. Jadi untuk memberi jawapan macam tadi diberi peluang puasa sunat bulan Zulhijah macam puasa setahun. Ditakdirkanlah tak boleh berpuasa kerana masih muda ya. Naik straight to it, Beliau buat saya ya. <laughs> ya Ditajikan begitu. Untuk renungan kita sama. Ha, ya. sama kita dengar ya. Ini jawapan Rasulullah soalan tadi ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Iza maridul abdu aw safara kutiba lahu mislu ma ya'malu sahihan wa muqiman. Ini cakap Arab ya. Ha, maknanya. Tak tahu maknanya, tahu maksud, jadi je dah. Kalau seorang itu sakit ataupun bermusafir, dia punya tulisan amalnya dikira sama dengan dia masa sehat dan masa dia tidak musafir. Umpamanya lah, dia nak puasa, cuti seminggu tak puasa. Eh, tak puasa, ya. Ha, tapi dia sudah tahu, dia dah azam. Jadi dia dah tulis, dia dapat puasa. Allah, untungnya. Ya. Pasal kutiba lau mislama ya'malu sahihan wa muqiman kata Rasulullah. Ya, dia nak puasa tapi tak mampu nak puasa pasal tak boleh puasa tadi ya. Ha, itu sebenarnya keuzuran yang datang daripada Allah. Padahal dia dengar macam ni dia tahu ruginya aku tak percaya, dia dia menyesal. Tapi untungnya apabila kita belajar, kita tahu kita ada nak buat sampai masa kita tak boleh buat, ditulis kamu dapat pahala sama dengan apa yang kau niatkan tadi. Ya. Tengok Islam cantiknya. Ya. Ha, Mudah-mudahan ya. Sebab itu kita kena tahu benda yang baik ini kena belajar dan kena tahu dan berazam cerita walaupun belum buat. Boleh. Ya, bercerita aku nak buat. Pasal apa? Kita bercerita cerita nak buat saja sudah ditulis. Tapi dapat satulah. Ya, idza hamma biasanatin falam ya'malha kataballahu hasanatan wahidah. Apabila bercita-cita salah satu kamu dalam perkara baik, padahal dia belum buat. Dah ditulis pasal dia cerita aku nak buat. Macam sekarang ini, um, kerja lagi masuk untuk asar. Aku nak sembahyang asar. Belum sembahyang asar kan? Tapi dalam buku diri semua, sudah kata kau dapat sembahyang asar berjamaah. Pasal sudah bercita-cita. Apabila nanti Wain Amilah sampai masih buat betul-betul, Kata -betul, Allah Ashron, Ditulis engkau buat sudah sepuluh kali engkau buat. Tengok tu. Islam cantik. Ya. Jadi bermakna maksud hadis ini kita kena belajar, kena tahu dalam 24 jam benda yang baik. Apabila kita tahu kita berazam, kita nak buat. Ini Kita azam nak buat sudah ditulis kau dah buat. Tapi dapat satu. Tapi apabila berjaya sampai masih buat betul-betul ditulis sepuluh. Ini berpandukan kepada firman Allah dalam surat Al-An'am, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru am salihah." Umat Muhammad ni apabila berusaha melakukan amal baik sekali, ditulis kau dapat 10. Tengok tu. Ya. Setiap apa benda yang baik. Ya. Walaupun belum buat dah ditulis 10. Sampai masa buat betul ditulis ha. Uh, jadi berat dapat itu kalau sampai mana dibuat tulis tertulis sepuluh. Itu pun masih diberitahu lagi. Wallahu yudha'ifu lima yasha'a. Allah boleh melipat gandakan lebih daripada sepuluh ke sembilan puluh ke seratus 100 ke seribu. Itu bergantung kepada keikhlasan, keredoan ya? kita. Kepada Allah apabila kita buat. InsyaAllah mudah mudahnya Jadi rasa saya mudah dijawab. <laughs> Alhamdulillah, insyaallah. Ya, jadi inilah satu keistimewaan kita sebagai umat Muhammad. Ya. ya, kalau boleh maksudnya tadi dalam 24 jam kita sudah terbayang hari ini aku nak buat apa yang baik. Ya. Ha. Jadi sudah bercerita buat dah dapat ditulis, insyaallah. Ya, dan seterusnya lah apa saja benda-benda yang baik. Ya, tonton kias sendirilah. Ya. Uh, supaya kita ni jangan jadi orang yang rugi. Tapi iblis syaitan 360 dia berusaha bertugas rumus meleka dan melalaikan kita. Jangan kau ingat, jangan kau ingat, jangan kau buat. Ini kerja dia. Ya, yeah. bukan satu salah samiatin wa sitina kerana satu orang tak kira lagi perempuan 360 nak menyesatkan kita, menghalang kita nak buat baik terutama tuan nak datang majlis macam ni. 360 setan ni betul Allah oh, orang tak payah datang tak payah datang, tak, datang lah. duduk di rumah aja pergi sana ngeteh dan macam-macam ni. Tapi alhamdulillah 360 tuan-tuan berlawan menang tandanya sampai ya ya. dia 360 tu semuanya ada yang pengsan, ada yang ngelelet, ada yang semuanya. Tapi nanti dia keluar saja, dia dah gemuk lagi. Allah. ya. Melainkan kalau kita baca, Allah inni al-duka min iblis wa junudi. Itu Rasulullah ni ya. Nah, kita kalau keluar daripada ini, ada kalau baca ada surah ke macam ma ini, Allah inni al-duka min iblis wa junudi ya jauhkanlah aku daripada iblis dan bala tenteranya insyaallah dia tidak akan mudah uh, menggoda kepada kita ya ya tak apa sahaja auz billahi minas syaitonir rajim ta'balis kena keluar mula <laughs> itu tak apa tak patut insyaallah <laughs> ya, Insya Allah, ya. Uh, dah dua persoalan tak ada lagi persoalan ya uh, besok bulan depan datang lagi ya Bulan <laughs> depan datang lagi. Kalau saya boleh jawab, saya insyaAllah boleh jawab. Kalau tak boleh jawab, tempoh. Ya. Saya pun ada kawan Tuan Mufti ke Kodi, Bala Aramak banyak. Jadi kalau saya tak boleh jawab, saya tempoh. Ya. InsyaAllah. Jadi nampaknya sekianlah saja yang saya sampaikan pada hari ini. Walaupun mungkin sedikit, mudah-mudahan berkesan. Ya. Kata bahasa orang Jawa, Pen sedikit tapi kemeledik. Biar ceramahnya sedikit tapi berkesan. Saya nak ceramah sampai tambah-tambah lagi setengah jam saja. tapi lepas ceramah sawa sami mawon, podoai tak ada perubahan rugi. Jadi sekian, mudah-mudahan pertemuan kita pertemuan yang dirahmati oleh Allah. Mulai pertemuan kita ke dunia kita akan terus bertemu besok di alam akhirat insyaallah ya. Jadi ya semua kita menjadi orang-orang terus diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum saya mengundur diri, saya berbanyak mohon ribuan ampun dan maaf seandainya apa yang saya sampaikan tadi mungkin tak begitu memuaskan dan tidak begitu secocok. Secocok ini apa yang ada dalam hati tuan-tuan macam tak tak, tak sama lah. Saya minta maaf. Ya, mudah-mudahan Allah beri daya, beri bertunjuk. Wallah alam sadaqal adim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ma radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa dinan qayyima wa yaqinan sadiqa wa amalan mutaqabbala Allah majal jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarukana min ba'di tafarukan maksumah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin wa minna minkum taqabbal ya karim alhamdulillah